newly minted Youth and Sports Minister Syed Saddiq Syed Abdul Rahman and his deputy Steven Sim Chee Keong reported for their first day of work at Menara Kementerian Belia dan Sukan at 8:42 a.m. today. They were welcomed by Sports Ministry Chief Secretary Dato' Lokman Hakim Ali and the ministry staff. Syed Saddiq and Sim clocked in at 8:48 a.m. and received the ministry's corporate shirt as well as a rimau jacket upon arrival. The minister and his deputy were then taken on a tour around Menara KBS before attending a briefing. Dan kejayaan KBS selepas ini akan ditentukan oleh saudara-saudari sekalian. Bukan sahaja oleh saya, bukan sahaja oleh Bro Steven Sim, tapi oleh kita semua. Dan saya rasa cara kalau tak nak terlalu formal, lain kali panggil saya Bro Saddiq. Tak tahu Saddiq. Tak, serius. Saya setiap kali bila saya balik kawasan PYB, dia macam tua sikit je. Panggil Bro atau Saddiq, okey. Lepas tu lain kali kalau nak join saya, memang daripada dulu saya buat. Saya graduan sekolah tentera. Kalau nak sama.